dalam merancang dan bertindak juga memerlukan dasar yang jelas, bukan sesuka hati sahaja. Dasar kita di negara ini ialah MIB. Maka semua rancangan dan tindakan itu mestilah berlandaskan MIB. Sifat-sifat masyarakat yang baik ialah seperti jujur, sabar, amanah dan baik hati. Kita memerlukan perpaduan dan keharmonian. Kerana daripada keduanya, itulah akan lahir keamanan dan kestabilan. Keamanan dan kestabilan pula amat penting untuk pembangunan. Sehingga tanpa keduanya itu, pembangunan tidak mungkin dilaksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Ahmad Nurul Airirani bersama Auda dalam Berita Nasional, berita utama malam ini. Kebakaran besar tengah hari tadi meranapkan 24 buah rumah di dua buah kampung di Kampung Air. Pihak kerajaan telah mengenalpasti beberapa tempat untuk disediakan bagi para mangsa kebakaran jika diperlukan. Selepas kejadian kebakaran di Kampung Sungai Asam awal pagi kemarin, penduduk Kampung Air dikejutkan dengan satu lagi kejadian kebakaran tengah hari tadi. Kebakaran besar itu meranapkan 24 buah rumah di dua buah kampung di Mukim Burung Pingat Air, iaitu Kampung Pandai Besi dan Kampung Lorong Dalam. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan dalam musibah tersebut. Kebakaran dilaporkan berlaku kira-kira pukul 12.10 minit tengah hari. Pihak bomber yang menerima panggilan kecemasan 6 minit kemudian terus berkejar ke tempat kejadian. Operasi memadam melibatkan anggota-anggota dari balai-balai bomba Sungai Lampai, Sungai Kebun, Pelancaran, Pengkalan Batu, Berakas dan Beribi. Di samping anggota-anggota bomba dan penyelamat, para sukarelawan kampung juga membantu memadam kebakaran. Keadaan air yang cetek dan tiupan angin menyukarkan operasi memadam kebakaran. Bagaimanapun, tindakan tangkas pihak bomba dan para sukarelawan dapat mengawal api kebakaran dalam masa hampir 2 jam. 11 buah rumah di Kampung Pandai Besi dan 13 buah rumah di Kampung Lorong Dalam musnah dalam musibah ini. Yang berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, dan Yang berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan, berada di tempat kejadian. Pusat-pusat bomba di tempat-tempat berkenaan, api di kawasan ini telah pun dapat dikawal pada jam 25 minit, iaitu lebih hampir 2 jam. Kita bersyukur kerana penduduk-penduduk kampung ini, Kampung Pandai Besi dan Kampung Lorong Dalam, memberikan kerjasama yang erat, iaitu mengeluarkan barang-barang mereka yang berharga dan juga mengeluarkan ataupun barang-barang yang berbahaya seperti gas. Jadi itu akan dapat mengurangkan
bahaya yang lebih besar. Dan pada tekad ini beberapa tempat telah pun dikenal pasti dan disediakan untuk kemudahan sedemikian seperti kompleks sukan di Menjalin dan juga di Pusat Belia, dan jika pun memerlukan juga kampung sukan di kompleks sukan Stadium Negara Sinar Bukiah disediakan. Tapi kebiasaannya juga dalam keadaan cuma ini keluarga berperanan juga. Mungkin setengah-setengah keluarga anda mengizinkan juga ataupun menarikkan ahli keluarga mereka untuk di tempat-tempat yang lebih mereka suka ya bersama dengan keluarga. Soal mententeramkan ini yang mustahak lah dari segi psikologi kan. Untuk makanya orang Brunei dengan keeratan kekeluargaan itu walaupun disediakan kemudahan, mereka akan lebih condong pada pemedulian keluarga itu. Punca kebakaran dan jumlah kerugian masih dalam siasatan. Ketua Kampung Lorong Dalam mengungsikan detik-detik cemas dalam kejadian tersebut. Belum pun lama yang 12.51 ada satu bunyi yang kuat, tidak tahu dari mana di mana. Tapi apabila anak-anakku ini keluar melihat yang beritahu, anuannya angus di Sungai Pandan. Jadi saya pun anulah yang mana anuannya tadi bukannya di Sungai Pandan, berpuncak daripada Kampung Pandai Basik. Sementara itu, punca dan jumlah kerugian kebakaran masih dalam siasatan berikutan kebakaran sebuah kedai di kawasan pusat membeli belah di Kampung Serusop pagi tadi. Kebakaran melibatkan tingkat bawah bangunan kedai berkenaan. Menurut Jabatan Bomba dan Penyelamat, 4 buah jentera dikerahkan ke tempat kejadian sejurus menerima panggilan kecemasan kira-kira pukul 6.07 pagi. Operasi memadam kebakaran melibatkan 15 anggota bomba yang diketuai oleh penguasa kanan Nur Aflan bin Awang Kaci. Api dapat dikawal dalam masa kira-kira 8 minit. Tidak ada kemalangan jiwa dilaporkan dalam kejadian tersebut. Jabatan Bomba dan Penyelamat menyarankan orang ramai untuk mengetahui mengenai punca-punca yang boleh menyebabkan kebakaran sebagai langkah awal pencegahan. Kejadian kebakaran yang berlaku di negara ini sering kali berpunca dari peralatan elektrik seperti litar pintas, alat mengalami kepanasan berlebihan, penyambungan wayar longgar dan pendawaian yang usang. Justru orang ramai diingatkan agar menggunakan perkakas atau peralatan elektrik bagi tujuan yang diperlukan sahaja dan hendaklah memastikan pendawaian elektrik hendaklah diselenggarakan oleh mereka yang berkemahiran atau bertauliah. Suasana malam terus disemarakkan oleh bacaan dikir Maulidir Rasul terutama di masjid-masjid dan surau-surau. Teruskan bersama Berita Nasional. Bacaan dikir terus menyemarakkan malam-malam menjelang sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semalam Masjid Kampung Penabai Kuala Tutong di daerah Tutong menjadi tumpuan rombongan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya untuk mengadakan majlis dikir maulid. Mengetuai rombongan yang berhormat pihin orang kaya Sri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis bermula selepas sembahyang Fardu Maghrib berjemaah. Satu tazkirah bertajuk Kelebihan Penghulu Istighfar disampaikan oleh Haji Muhammad Aidil Sofian bin Haji Muhammad Yasin, Pegawai Hal Ehwal Masjid Zon 2 Daerah Tutong. Tazkirah antara lain menekankan kelebihan mengamalkan penghulu istighfar yang merupakan antara sunnah dan zikir yang diamalkan oleh Rasulullah. Malam ini gerombongan yang sama mengadakan majlis serupa di Masjid Kampung Belais Daerah Temburong bagi meneruskan program berzikir ke masjid-masjid sempena Maulid Rasul. Rombongan Kementerian Keuangan dan jabatan-jabatan di bawahnya pula mengadakan majlis yang sama semalam di Masjid Suri Sri Begawan Raja Isteri Pengiran Anak Damit Kampung Manggis Madang. Mengetuai rombongan seramai lebih
100 orang itu yang berhormat pihin orang kaya Laila Setia, Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Haji Ibrahim, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan Kedua. Juga menyertai rombongan Datuk Peduka Awang Haji Hisham bin Haji Muhammad Hanifah, Timbalan Menteri Keuangan, Setiausaha-Setiausaha Tetap, Timbalan Setiausaha Tetap dan ketua-ketua jabatan di kementerian berkenaan. Surau, masjid dan balai ibadat di keempat-empat daerah terus bergema dengan bacaan dikir sebagai memperingati Hari Keputeraan Junjungan Besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musabakah membaca Al-Quran bagi belia dan beliawanis masjid, surau dan balai ibadat senegara kali kedua mencapai kemuncaknya pagi tadi dengan pengumuman keputusan pertandingan. Musabakah dikendalikan oleh Jabatan Hal Ehwal Masjid Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama Ahli Jawatankuasa Takhmir Jami Asri Hasanah Bolkiah, Kampung Kiarong. Awang Yusron bin Jahari dari Masjid Pengiran Muda Abdul Matin Kampung Mulaut dan Dayang Nur Nazihah Asyakirah binti Haji Isa dari Masjid Kampung Mentiri masing-masing muncul juara kori dan kariah. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Awang Roslan bin Haji Tajaah, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Johan kori dan kariah masing-masing menerima wang tunai RM500 dan piala. Seramai 22 orang peserta menyertai musabakah Al-Quran antara lain bertujuan untuk menggalakkan dan mendorong para belia sentiasa beramal dan membaca kitab suci Al-Quran di samping menghayati isi kandungannya agar dapat disemai dalam kehidupan beragama, berbangsa dan bernegara. Kami dapat mempelajari dan lebih banyak daripada kami punya pelatih dapat menghalusi bacaan seperti tajwid, fasahah dan lagu-lagu Al-Quran itu. Di samping itu kami dapat mempelajari isi kandungan di dalam Al-Quran itu untuk pedoman hidup, ketani seharian. Hukuman denda lebih RM30,000 telah dijatuhi ke atas seorang bekas pekerja syarikat minyak Brunei Shell kerana rasuah. Laporannya selepas ini, teruskan bersama Berita Nasional. Company or registered business name by yourself. Advantages of registering yourself. No professional fees and services. Direct control over your company and direct contact with RCBN. How to do it? Step 1. Create a login to your RSC account with a valid email address by going to www.rsc.gov.vn. Step 2. Click Reserve to reserve company name or business name. Cost of reservation fee is $5. Pay using your debit or credit card. After payment has been made, don't forget to click Submit. Step 3.
Once the registry has approved the name reservation application, an email will be sent confirming that the reserved name has been approved, and you may now register your business name and incorporate your company. Pay using your debit or credit card. After payment has been made, don't forget to click submit. What are the registration fees? Registering a business name is $30. Incorporating company is a flat fee of $100. Once approved, your certificate of registration or incorporation will be emailed to you. Congratulations, you're registered with RCBN. Got a question? Want to know more on getting approvals, license, permits on your business? Please visit www.business.gov.bn. Seorang warga negara tempatan dan bekas pekerja syarikat Brunei Shell Petroleum BSP Sindiran Berhad yang berjawatan Senior Offshore Platform Administration dijatuhi hukuman denda sebanyak RM30,250 oleh Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan atas kesalahan di bawah Akta Pencegahan Rasuah. Hasil siasatan yang dijalankan oleh Biro Mencegah Rasuah mendapati bahawa pada 15 Oktober lalu, Sabli bin Ismail telah mengaku bersalah bagi 6 pertuduhan di bawah bab 6 kurungan A Akta Pencegahan Rasuah Penggal 131. Tertuduh selanjutnya bersetuju bagi 5 pertuduhan lain di bawah bab yang sama bagi Akta Pencegahan Rasuah untuk diambil kira bagi penjatuhan hukuman. Sabli memutuskan untuk tidak meneruskan perbicaraan yang telah ditetapkan pada 21 November lalu di Mahkamah Magistrate dan telah mengaku bersalah terhadap kesalahan tersebut. Hasil siasatan Biro Mencegah Rasuah mendedahkan tertuduh telah menerima wang suapan berjumlah RM51,750 dari bulan Julai 2008 hingga Disember 2008 daripada Steve Liu, iaitu seorang jurujual daripada syarikat Musfada Enterprise, salah sebuah syarikat pembekal syarikat BSP sebagai ganjaran untuk menyediakan work order bagi pembelian bahan kimia dan peralatan keselamatan untuk syarikat BSP, tetapi barangan tersebut tidak dibekalkan kepada BSP. Selain daripada denda, Ketua Magistrate telah juga menjatuhkan hukuman 4 tahun penjara bagi setiap pertuduhan yang mana hukuman dijalankan secara serentak berkuat kuasa pada hari ini. Pihak mahkamah memberi tempoh 3 bulan untuk membayar denda dan jika gagal, tertuduh dikenakan hukuman penjara tambahan selama 6 bulan. Mahkamah juga mengarahkan tertuduh untuk membayar kos pendakwaan sebanyak RM50,000 dalam tempoh 3 bulan dan jika gagal, tertuduh dikenakan hukuman penjara tambahan selama 3 bulan. Tertuduh bagi kes seorang anak damet yang baru lahir yang ditemui di bawah jambatan di Jalan Kota Batu 4 bulan lalu akan dihadapkan ke Mahkamah Tinggi Bandar Seri Begawan selepas sebutan kes di Mahkamah Magistrate petang tadi. Tertuduh ialah Desi Tania, warga negara Indonesia, berusia 18 tahun dipercayai ibu kepada anak damet berkenaan. Dalam sebutan kes di hadapan Hakim Mahkamah Magistrate, Timbalan Pendakwa Raya memohon agar kes tersebut dihadapkan ke Mahkamah Tinggi. Tertuduh didakwa membuang anak damet perempuannya yang baru lahir di bawah jambatan Kampung Sungai Besar Jalan Kota Batu pada 7 Ogos lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 308 Kurungan A Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22 yang boleh membawa hukuman penjara 10 tahun dan denda. Siasatan diketuai oleh Inspektor Hajah Anis binti Haji Ahmad dari Unit Siasatan Jenayah Penderaan Wanita dan Kanak-Kanak Jabatan Siasatan Jenayah Pasukan Polis di Raja Brunei. Laporan Bank Dunia mengenai Doing Business 2017 mencatatkan penanda arasan Resolving Insolvency bagi Brunei Darussalam telah bertambah baik secara signifikan dari 97 pada tahun lalu kepada 57 pada tahun ini. Penanda arasan tersebut diukur daripada kadar pemulihan bagi pemiutang dan oleh kekukuhan indeks rangka kerja ketidaksolvenan. Kekukuhan rangka kerja berkenaan telah bertambah baik setelah pengenalan Perintah Ketidaksolvenan 2016 Mac lalu bagi penstrukturan semula dan pemulihan syarikat-syarikat yang menghadapi masalah keuangan. Perkara tersebut disentuh
semasa taklimat mengenai ketidaksolvenan korporat kali ketiga petang kemarin di Kementerian Keuangan. Penceramah jemputan Sarjit Singh, mantan pegawai di Pejabat Insolvensi Singapura, bercakap mengenai perkara-perkara yang berkaitan yang diamalkan di negaranya. Dayang Siti Rozai Marlini binti Datuk Seri Laila Jasa Haji Abdul Rahman, wakil dari Pertubuhan Undang-Undang pula, bercakap mengenai ketidaksolvenan korporat di negara ini dari perspektif pengamal. Antara yang hadir, para perwakilan dari Jabatan Perdana Menteri, Jabatan Peguam Negara, Kehakiman, Otoriti Monetari Brunei Darussalam, Pertubuhan Bank-Bank Brunei, Pertubuhan Institut Akauntan Awam Bertauliah Negara Brunei Darussalam, EICPA, Pertubuhan Undang-Undang, Darussalam Enterprise Day dan para pembekal perkhidmatan korporat. Menyusul selepas ini, 40 pelajar dari negara ini dan Singapura menamatkan program perkhemahan pengembaraan pemimpin pelajar selama 5 hari. Adi loves to play football. Adi also loves his family of 7 and they all love to do different things. So how can Adi make sure his family can enjoy all their different activities? Well, it's simple. Adi drives a Toyota Sienta with its spacious 7-seat cabin, amazing fuel efficiency and delightfully convenient features such as rear sliding door and keyless entry. The all-new Toyota Sienta. Bigger space, wider smile. Toyota. Always better. Jarang pulang jua aku memakai, tapi masih jua membayar bulanan tu. Kalau boleh, ikut mileage kereta tu lah, lagi baik. Kereta pasar, tapi bayaran murah, lagi bisai. Belo, siok tu. Kalau habis deposit tadi dibelikan, dapat duit tu kegunaan lain gerang. Kalau tak ada orang mengantar mengambil kereta tu, alangkah baiknya kan? Untuk disabis, siok jua. Membayar berkuat tu bambari malas. Selama 20 tahun, kami turut membantu membina negara. Simen kami menjadi tunjang kekuatan bagi Pusat Angkatan Keselamatan Negara. Simen kami telah membina pusat kesihatan yang menjadi tempat penjagaan untuk orang-orang yang kita sayangi. Simen kami telah membina jambatan-jambatan yang menghubung dan menyatukan kita. Simen kami telah menjadi asas pembinaan lapangan terbang yang membolehkan kita menerokai seluruh pelosok dunia. Simen kami telah membina sekolah-sekolah untuk generasi muda demi masa depan yang lebih cerah. Dan Simen kami telah mendindingi rumah kediaman kita yang menempatkan segala kenangan milik kita. Di BHC, kami telah membina negara selama 20 tahun untuk hari ini dan generasi seterusnya. Smart thinking. Smart living. Smart connections. Helping you grow. Getting more out of life. Biduri Smart Executive. Together with you. Wow! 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 Welcome to Pizza Hut. You are easy to dapatkan wow deals dari Pizza Hut. Dapatkan pan pizza serendah Rp5.000 hanya untuk bawa balik dan makan di restoran sahaja. Masa adalah terhad. Assalamualaikum. Kami ini menelpon Biskita untuk memberitahu yang Biskita telah memenangi hadiah sebanyak RM10,000. Ibunya tu. Untuk mengambil hadiah ini, kami memerlukan beberapa maklumat daripada Biskita sebagai pengesahan. Mana ada tu? Apa nama panu Biskita? Sama nombor bank akaun Biskita untuk kami transfer duit ini? Ini adalah satu penipuan. Jangan sesekali memberikan maklumat peribadi anda kepada orang yang tidak dikenali. Wi-Fi. Hmm.
Stay connected and stay closer with DST Prima Data Roaming. DST, the future now. Apapun boleh terjadi hari ini, pastikan sentiasa terkendali. Tetap cerdas dan lakukan lebih banyak perkara. Kopi Poka Premium diperbuat dari biji kopi sebenar dan diadun sempurna dengan susu berkualiti untuk menghasilkan kopi tulen yang lebih baik. Apapun berlaku, tidak ada tetap bersih. Segar sentiasa, ada lagi rasa lusuh. Pilihlah yang sebenar. Dapatkan wow deals dari Pizza Hut. Dapatkan pan pizza serendah RM5 hanya untuk bawa balik dan makan di restoran sahaja. Masa adalah terhad. Program Perkhemahan Pengembaraan Pemimpin Pelajar Brunei Darussalam dan Singapura BSAC 2016 dapat membantu melengkapkan para peserta dengan pelbagai aspek kemahiran termasuk kepimpinan, jati diri dan peka terhadap alam sekitar. Program yang diadakan selama 5 hari itu berakhir hari ini dan disertai 40 orang pelajar dari kedua-dua negara. Program juga menjadi platform untuk mempromosi rangkaian dan semangat berpasukan dalam kalangan pemimpin pelajar. Di akhir perkhemahan, mereka mengikuti permainan yang menguji kemahiran masing-masing. Para peserta dibahagikan kepada beberapa kumpulan. Mereka menyifatkan aktiviti yang diikuti banyak memberikan pengalaman baharu seperti berpeluang merasai cabaran menanam dan mengatam padi secara tradisional. So, it was kind of a new experience because we learn the processes of how the farmer go through, and we also get to know, like get to appreciate the farmer's effort and learn to appreciate every grain of rice that we eat. And also during yesterday's nature reserve, we went to plant trees also. So it was a quite a new experience for me. It was quite meaningful. Kerjasama paling penting di antara semua. Bukan saja kerjasama, kita perlukan kasih sayang. Kalau kerjasama ada, kasih sayang ada, jadinya macam dah sepatinya orang. Sama time management masa penting. Aku harap di program akan datang saya dapat tambah lagi aktiviti macam luaran, biar banyak macam biar aktiviti yang boleh menyadarkan diorang. I think it's a very enriching program because I've learned a lot more about the Bruneian culture through my counterparts. When we were walking through the Bandar district, I learned a lot more about the culture of Brunei through my counterparts, and I also realized that the education system between Singapore and Brunei is very similar. Penyampaian sijil kepada para peserta disempurnakan oleh Awang Nudin bin Haji Muhammad, Ketua Bahagian Pentadbiran Jabatan Sekolah-Sekolah. Perkhemahan seumpamanya merupakan salah satu program kerjasama antara Kementerian Pendidikan kedua-dua negara yang bermatlamat bagi membentuk para pemimpin masa depan. Program yang diungkayakan oleh Unit Antarabangsa Jabatan Sekolah-Sekolah itu membuka ruang lebih banyak kerjasama di masa akan datang ke arah menyumbang kepada pengukuhan hubungan antara kedua-dua buah negara. Aspek kepimpinan, keugamaan serta ketahanan mental dan fizikal diterapkan sepanjang program perkhemahan belia Anjuran Persatuan Belia Daerah Belai Pembela. Program selama 4 hari disertai oleh lebih 90 orang belia dari daerah-daerah Brunei dan Muara, Tutong dan Belait. Diadakan bersempena dengan musim cuti persekolahan hujung tahun. Sepanjang perkhemahan, para belia didedahkan dengan berbagai pengalaman termasuk hidup berdikari di dalam hutan dan teknik survival serta aktiviti keugamaan. Aktiviti permainan Amazing Race berupaya menguji minda dan kecergasan para peserta sebagai persiapan menjadi pemimpin dalam sesebuah kumpulan. Develop relationship sama orang-orang yang diorang dah kenal. Pasal ada jua yang pesertanya yang nada bawa kawannya kemari just untuk ia keluar daripada comfort zone-nya. Ia mau expose dirinya arah di luar jua. Penting untuk mencubalah. Saya mau mengubah diri saya
di rumah untuk belajar berdikari untuk survival. I want to be more close to nature. Selalu sebelum ni selalu pulang, tapi tidak pernah life macam ni to nature yang di hutan benar-benar. So I want to know how it feels like tidur sini, makan macam ni, minum macam ni. Aktiviti senam robek dan jungle trekking membolehkan para peserta untuk membina ketahanan mental, emosi dan fizikal agar bersedia menjadi seorang belia yang berdikari, lebih cekal, beriltizam dan mempunyai semangat berpasukan yang tinggi. Para peserta juga melakukan aktiviti keagamaan. Increase kami punya positivity untuk buat apa sajalah yang ada negativity itu. Ia melatih belia-belia untuk mengalami hidup-hidup belia dengan cara yang tertentu. Jangan lalai macam kalau apa ditempatkan masa tu, kalau boleh tepatlah situ. And macam teamwork tu mesti ada. For us to improve the youth of Brunei, I think it is for us to actually not be afraid to step out of our comfort zone. It's crucial for us to have the thirst in knowledge because learning process is endless. So with the knowledge that we gain here, we can use it to ease our, not only to develop our leadership skills, but also survival skills. 16 kes tindakan kompaun dikeluarkan dalam satu sekatan jalan raya yang dibuat semasa operasi sepadu melibatkan anggota pasukan polis di Raja Brunei dari Jabatan Siasatan dan Kawalan Lalu Lintas bersama Jabatan Pengangkutan Darat di tiga buah lokasi di daerah Tutong pagi tadi. Kesalahan-kesalahan termasuk cukai jalan mansuh, tayar keluar mudguard, lampu brek tidak berfungsi, tidak memasang jala, iaitu kenderaan berat yang tidak tertutup dan lesen memandu mansuh. Operasi tersebut dibuat di Lebuh Raya Telisai Lumut, Kampung Bukit Beruang, menghala ke Lumut. Lebuh Raya Lumut Telisai, Kampung Bukit Beruang, menghala ke Pekan Tutong dan Jalan Lama, Kampung Tanjung Maya, menghala ke Telisai. Operasi bertujuan dapat meningkatkan kewaspadaan para pemandu terhadap keselamatan jalan raya di samping mematuhi akta dan peraturan lalu lintas di negara ini. Operasi juga bagi menyekat dan menghalang pergerakan penjenayah-penjenayah untuk menggunakan jalan raya di negara ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti berita antarabangsa dalam berita dunia selepas ini. Bertemu kembali, berita utama dunia malam ini. Usaha menyelamat dilancarkan di Mioredu, bandar yang teruk terjejas oleh gempa bumi di wilayah Aceh, Indonesia. Amerika Syarikat mempunyai kepentingan di rantau Asia Pasifik dan berusaha mengukuhkan keupayaan Perikatan Tentera. Gempa bumi di bawah laut menggegarkan wilayah Aceh, Indonesia awal pagi tadi, membunuh lebih 50 orang dengan lebih 40 bangunan runtuh. Menurut sumber rasmi, usaha menyelamat melibatkan beratus-ratus penduduk, tentera dan polis dilancarkan di Mioredu, bandar yang teruk terjejas di daerah Pidijaya yang terletak 18 km ke barat daya pusat gempa. Jalan-jalan raya retak dan tiang-tiang elektrik tumbang. Peralatan pengorekan bagi memindahkan serpihan-serpihan berat dan bekalan kecemasan juga amat diperlukan. Korban jenazah
pada reruntuhan 4 ruko ini. Sebenarnya mungkin ini adalah berupa adalah sebagai bentuk antusias warga terhadap proses evakuasi yang dilakukan kepada para korban, tetapi menurut Pusat Kaji Bumi Amerika, gempa berukuran 6.5 magnitude melanda pada pukul 5.3 pagi waktu setempat dan berpusat 10 km ke utara Riolyot, sebuah bandar di utara Aceh, tetapi tidak mencetuskan tsunami. Sementara itu di Jakarta, Presiden Joko Widodo mengarahkan semua agensi kerajaan terlibat dalam usaha menyelamat. Gugusan terbesar di dunia Indonesia sering dilanda gempa disebabkan kedudukannya yang terletak di Pasifik Lingkaran Api. Ini kemudian membuat warga semakin ingin tahu sebenarnya bagaimana kondisi dan Setiausaha Pertahanan Amerika Syarikat Ash Carter menjelaskan Amerika Syarikat mempunyai kepentingan di rantau Asia Pasifik dan berusaha bagi penyerahan teratur kepada pentadbiran bakal Presiden Donald Trump. Tuan Carter dalam sidang media bersama dengan Menteri Pertahanan Jepun Tomomi Inada di Tokyo menyatakan Amerika mempunyai kepentingan di rantau ini dan disebabkan itu kebanyakan kepentingan berkenaan dikongsi dengan Jepun. Ini katanya termasuk mengukuhkan keupayaan perikatan. Kata berada di Jepun bagi meredakan kebimbangan berikutan kemenangan Donald Trump yang meminta agar sekutunya membayar lebih bagi pertahanan penempatan pasukan Amerika atau akan berdepan dengan pengunduran tentera terbabit. I also appreciate the State Minister. Selepas lawatan 2 hari ke Tokyo, Carter akan berlepas ke India dalam lawatan 2 minggu ke seluruh dunia. Beliau juga akan singgah di Timur Tengah dan Eropah dalam apa yang dikatakan sebagai lawatan terakhir sebagai setiausaha pertahanan. Tentera Amerika kemarin mengumumkan penyerahan kawasan tanah seluas 10,000 hektar di Okinawa kepada kerajaan Jepun yang sebelum ini digunakan oleh tentera marin Amerika bagi latihan perang di hutan. Bakal Presiden baharu Amerika Syarikat Donald Trump menggariskan dasar tentera Amerika yang tidak akan campur tangan dalam konflik asing dan akan menumpukan usaha menewaskan pemisah IS. Dalam jelajah ke negeri-negeri di Amerika, susulan kemenangan beliau dalam pilihan raya 8 November lalu, Trump mengumumkan setiausaha pertahanan yang baharu, General James Mattis yang disifatkannya sebagai pegawai tertinggi yang baik dan sesuai bagi jawatan tersebut dan meminta Kongres meluluskannya. Di bawah undang-undang Amerika, ketua tentera mesti bersara selama 7 tahun sebelum layak menjadi setiausaha pertahanan. That we shouldn't be involved with. Instead, our focus must be on defeating terrorism and destroying ISIS. Dalam ucapan di Fayetteville, Utara Carolina, Tuan Trump menyatakan Amerika Syarikat tidak akan terlibat dalam penggulingan kerajaan asing dan akan menumpukan usaha memerangi pengganas dan memusnahkan IS. Beliau berjanji membangun tentera Amerika yang kukuh yang dikatakannya berkurangan ketika ini. Katanya dari melabur dalam perang, beliau akan membelanjakan dalam membina prasarana seperti jalan-jalan raya, jambatan dan lapangan terbang yang lama. Destructive cycle of intervention and chaos must finally, folks, come to an end. Come to an end. But we made it. That's all that matters, right? We made it. Menteri-menteri luar NATO bersetuju terhadap lebih 40 cadangan dengan harapan dapat mengukuhkan kerjasama NATO Kesatuan Eropah EU. Bercakap pada sidang media menjelang mesyuarat menteri-menteri luar, setiausaha agung NATO Jens Stoltenberg berkata, mereka kini mempunyai momentum dalam kerjasama NATO-EU. Menurutnya, cadangan itu termasuk meningkatkan pembangunan kapasiti kerjasama dengan negara-negara rakan
termasuk Georgia, Ukraine dan Tunisia. Kedua-dua pertubuhan berkenaan dijangka memperkasa perkembangan keupayaan pertahanan masing-masing. Mesyuarat dua hari juga akan membincangkan situasi di timur Ukraine, Afghanistan dan Iraq. Kejayaan diraikan di Bandaraya Sirte, Libya selepas pasukan kerajaan berjaya mengusir keluar pemisah IS dari bekas kubu kuat mereka. Kejayaan tersebut dicapai dengan bantuan serangan udara Amerika Syarikat. Tentera Libya menguasai sepenuhnya kawasan terakhir di bandaraya itu setelah pertempuran sengit dan kira-kira 6 bulan selepas pertempuran di Sirte bermula. Seorang jurucakap berkata kempen ketenteraan akan diteruskan sehingga keselamatan di lebih banyak kawasan terjamin. Pemisah IS menawan Sirte pada awal tahun 2015 menjadikannya pangkalan paling penting di luar Timur Tengah. Kehilangan Sirte merupakan kekalahan besar buat IS yang kini tiada kawasan tawanan di Libya walaupun masih aktif di bahagian lain negara tersebut. Over Sirte in early 2015, turning it into its most important base outside the Middle East. The loss of the city is a major blow for the militants. It means the group no longer has any territory in Libya, although it still remains active in parts of the country. Teruskan bersama kami untuk mengikuti lebih banyak berita antarabangsa selepas ini. We're celebrating 50 golden years of uniting 10 magnificent nations where over 650 million hearts beat. We stand together for one vision, one community, one ASEAN. Our beauty and diversity is unparalleled. Discover a land of stunning natural wonders and home to the world's most incredible creatures. Seek thrills and adventures of a lifetime. Immerse yourself in our rich traditions, diverse cultures, and fascinating history. Feel the warmth of people with hearts of gold. Indulge in exquisite cuisines and fresh flavors. Uncover ancient cities, enchanting stories, and treasured legends. Witness history in the making. Marvel at vibrant cities, towering skyscrapers, and rapid transportation. Embrace the moment and make memories that will last forever. Join us for our golden celebration. Come visit ASEAN for our 50th anniversary in 2017. Menteri Luar Indonesia Retno Marsudi tiba di Ibu Negeri Myanmar dan mengadakan pertemuan dengan konselor negara itu Aung San Suu Kyi bagi membincangkan kekecauan yang berlaku di wilayah Rakhine. Sekurang-kurangnya 86 orang maut dalam kekecauan meruncing yang menyebabkan 30,000 penduduk Islam Rohingya melarikan diri dari negara itu. Bantahan diadakan di Ibu Negeri Malaysia, Thailand, Bangladesh dan Indonesia mengutuk kekecauan berdarah dan mengkritik Suu Kyi kerana tidak mengambil tindakan dalam kejadian berkenaan. Sementara itu, mantan ketua PBB Kofi Annan menggesa pasukan keselamatan Myanmar bertindak mengikut undang-undang di barat laut negara itu ketika berlakunya tindakan keras yang sudah mengorbankan sekurang-kurangnya 86 orang penduduk Rohingya dan menyebabkan 30,000 lainnya melarikan diri ke Bangladesh. Keganasan merupakan cabaran terbesar
buat kerajaan Aung San Suu Kyi dan beliau disuruh untuk melakukan lebih dalam membantu minoriti Rohingya. Menurut Tuan Anan, di mana saja operasi keselamatan mungkin diperlukan, orang awam perlu dilindungi pada setiap masa dan beliau menggesa pasukan keselamatan untuk bertindak dalam mematuhi sepenuhnya kedaulatan undang-undang. Beliau berucap demikian kepada para pemberita di Yangon selepas mengadakan pertemuan dengan Kaunselor Suu Kyi dan pemerintah tertinggi tentera Min Aung Hlaing semasa lawatan kedua ke negara itu. Sebelum tercetusnya pertempuran, Puan Suu Kyi telah melantik 9 ahli panel untuk memerhati negeri bergolak Rakhine di mana dua etnik tinggal berasingan sejak pertempuran pada tahun 2012 yang mengorbankan lebih 100 orang. Pegawai PBB minggu lalu berkata lebih daripada 30,000 orang telah pun melarikan diri ke Bangladesh dalam minggu-minggu kebelakangan. Deliver humanitarian assistance whilst the military does its work. No trade. Tentera Syria dan sekutu kini memasuki kawasan-kawasan berdekatan Old City Aleppo dan semakin hampir mencapai kemenangan paling penting dalam perang saudara 5 tahun dengan mengusir pemisah keluar dari kubu kuat terakhir mereka. Pemisah berkata mereka tidak akan meninggalkan Aleppo selepas laporan bahawa diplomat Amerika dan Rusia bersedia mengadakan pertemuan bagi membincangkan pengunduran pemisah dari kawasan tersebut yang ditawan mereka selama bertahun-tahun. Kementerian Pertahanan Rusia berkata tentera Syria telah menguasai 5 buah lagi daerah di timur Aleppo, menjadikan jumlah yang sudah ditawan semula dari pemisah kepada 35. Kumpulan penentang yang menguasai sebahagian besar timur Aleppo selama hampir 5 tahun telah kehilangan kira-kira 2/3 kawasan mereka sejak 2 minggu lalu. Pihak kerajaan dilihat hampir mencapai kemenangan sejak tahun 2012 selepas kumpulan itu cuba menggulingkan Presiden Bashar al-Assad dalam perang yang sudah mengorbankan ratusan ribu orang dan menyebabkan separuh penduduk Syria kehilangan tempat tinggal serta mencetuskan krisis pelarian paling buruk di dunia. Kejadian banjir di Thailand telah mengorbankan 14 orang dan menyebabkan kepulauan di bahagian selatan Teluk terjejas ketika negara itu bersiap sedia bagi bermulanya musim percutian dari bulan Disember hingga Januari. Sistem tekanan rendah telah membawa hujan lebat ke beberapa bahagian selatan termasuk kepulauan Samoy dan Panang yang merupakan tempat pelancongan di Teluk Thailand. Banjir juga menjejaskan landasan kereta api menuju selatan dan negara Malaysia. Pihak berkuasa pelancongan Koh Samoy telah mengatur bot-bot bagi mereka yang memerlukan. Pihak berkuasa berkata para pelancong belum dipindahkan dan banjir dilaporkan semakin reda di beberapa kawasan. Pusat Amaran Bencana Kebangsaan berkata 14 orang terkorban dalam pelbagai kemalangan yang disebabkan cuaca di kawasan berasingan di bahagian selatan. Bulan Disember merupakan bermulanya musim kering apabila para pelancong turun ke pantai-pantai bagi meraihkan musim cuti hujung tahun. Tidak lama lagi kita dapat mengawal pergerakan drone dengan hanya dengan menggunakan satu tangan. Para penyelidik di Korea Selatan membangun controller pertama seumpamanya yang dapat masuk di tapak tangan dan menggunakan ibu jari untuk membimbing drone berkenaan. Alat yang dipanggil sebagai Shift dicipta oleh syarikat bernama This Is Engineering yang berpangkalan di Seoul. Alat yang dipegang di tangan juga mempunyai kamera 13 megapiksel yang berupaya mengambil gambar dan mempunyai memori 8GB. Ia akan diperkenalkan di Eropah, Asia dan Amerika pada tahun depan dengan harga $150. So has 8GB of onboard memory.
By using the shift extension device, professional aerial photographs can be taken with The basic thumb ring and stick will cost about $150 US when it is introduced in Europe, Asia, and the Americas next year. Ada sekali kita imbas dan renungkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani mengenai menghormati kedudukan seseorang. Daripada Ubadah bin Samit radhiyallahu an, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bukanlah daripada kalangan umatku orang yang tidak menghormati golongan yang lebih tua, tidak mengasihani golongan yang lebih muda dan tidak mengetahui haknya terhadap golongan berilmu." Dengan itu sekian berita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.